yang kita bawa adalah berkat. Telefon kita tu, kalaulah berkat, pahala guna telefon boleh bawa sampai akhirat, telefon tak boleh bawa. Tapi kalau telefon yang kita guna itu menjarakkan hubungan kita dengan Allah, jarakkan hubungan kita dengan suami isteri, jarakkan hubungan dengan anak, jarakkan hubungan dengan Al-Quran, jarakkan hubungan kita dengan ibadah, dengan solat, sehingga kita lebih banyak menyembah telefon daripada menyembah Allah. Sehingga kita lebih banyak menyembah skrin televisyen ataupun laptop. Skrin ni salah satu agenda Yahudi. Merosakkan umat manusia, bukan umat Islam saja. Dia kalau boleh hanya Yahudi saja yang makhluk ataupun manusia yang bijak, yang ke depan, kalau boleh selain daripada manusia yang bernama Yahudi, Israel, semua rosak. Dan paling utama Islam lah. Dan memang kita tahu telefon inilah, bukan orang muda, bukan kanak-kanak saja, bahkan orang tua pun menghadapi masalah fitnah ujian telefon. Betul atau tidak? Kita lebih banyak memegang telefon kita daripada pegang pasangan kita. Lebih banyak belai telefon daripada belai anak-anak. Mata kita lebih banyak fokus kepada telefon berbanding fokus bila anak, bila isteri, bila suami bercakap. Apatah lagi nak fokus lama pada Al-Quran, nak tadabbur Al-Quran, baca setengah jam dah mengantuk. Na'udzubillah min zalik. Sekiranya kita ada ciri-ciri seperti ini, menunjukkan telefon itu bukan satu barakah tetapi satu musibah. Kereta yang Allah beri memang tak boleh bawa dalam kubur, tapi keberkatan boleh bawa dalam kubur. Kita gunakan kenderaan kita menuju tempat-tempat yang baik. Subhanallah. Rumah kita pula memang tak boleh bawa juga dalam kubur, tapi keberkatan dalam rumah kita. Cuba tengok rumah kita, adakah membesarkan hiburan? Rumah orang yang membesarkan hiburan, paling besar TV. Ada PA system. Rumah yang membesarkan makan-makan, tengok dapur dia, semua benda ada yang canggih-canggih. Rumah yang membesarkan rehat, tengok bilik tidur dia, paling selesa, semua lengkap. Rumah yang membesarkan rehat-rehat, hiburan, makan-makan, kita akan nampak pada hiasan-hiasan yang ada. Bila pergi kadang tu rumah-rumah umat Islam, tidak dibesarkan Allah di dalam rumahnya. Bila tengok ruang solat, tidak ada ruang khas. Walaupun rumah kecil, kita boleh bentuk, kita boleh wujud ruang khas untuk solat, untuk baca Quran dan sebagainya. Kita bimbang, kita hidup, kita mengumpulkan harta, tetapi tidak ada keberkatan. Na'udzubillah min zalik.